saya memang asal di sinilah, kampung orang asli Bukit Tampoi. Okay, saya berasal dari kampung Bukit Tampoi ini dan saya orang asli Temuan. Saya menurut getah ni lebih kurang ada 15 tahun ada. Sampai sekarang lah, sampai umur saya 46 tahun. Being a rubber tapper has never been one of the easiest jobs to do. The rubber tapping industry in Malaysia provides some of the largest exports of natural rubber in the entire world. Today we're going to take a look into the lives of some of these rubber tappers who are still plying their trade today. Saya duduk sini dah lama dah. Dari sejak saya lahir memang saya dah ada dekat sini. Dengan ibu saya juga nenek lah. Saya baru je belajar untuk menoreh getah. Saya start menoreh getah waktu pagi pukul 7 pagi lah. Lepas siap kerja rumah, siap budak-budak sekolah dan berbekal budak bekerja kan. Dalam pukul 11 kita taruh ubat cuka ya. Pukul 11 tu taruh cuka. Habis semua dalam pukul 12. Biasalah suri rumah. Pukul 12 kita masak apa semua. Kemas-kemas rumah, bersih-bersih apa anak apa semua mandi. Kita taruh cuka ya. Cuka tu bagi getah tu cepat kering. Lebih kurang pukul 12 macam tu. Saya balik rumah, lepas tu siap makanan tengah hari. Lepas tu buat kerja rumah, basuh kain lah apa kan. Getah biasa kita kopek kan, kita pakai dia dah beku kan, kita dah letak cuka, dia akan beku tak satu hari belum penuh lah. Tiga hari baru getah penuh dekat cawan. Kalau getah tu dah kering kan, dalam tiga hari macam tu saya dah ambil dah. Tak selalu lah korek, tunggu hari dia dah penuh dah, tunggu getah tu. Kalau tengok dulu kalau dah penuh baru korek. Lepas tu baru boleh kopek. Kita kumpul satu baldi, penuh satu baldi tu kita pijak dia, kasih dia kempis. Jadi dia rapatlah. Padat. Kita buang itu air, nanti dia jadi ketul besar-besarlah. Getah tu kecil kan, satu cawan yang kecil tu. Nanti kita taruh dekat baldi besar, pijak taruh air, nanti dia akan kumpul getah besar macam inilah. Malaysia is the fifth largest exporter of natural rubber in the world. The nation produces approximately 1 billion tons per annum. These raw supplies are made into gloves, boots and other rubber products which create an annual revenue of about RM15 billion. Biasa harga getah sekarang ni memang susah lah kan. Harga getah sekarang tak tentu. Kalau masa harga getah turun tu kan, susah sikitlah kita sebab kita dah penat menoreh kan. Harga turun kuranglah apa dapat itu pendapatan kita kurang. Dia macam kategori lah kan. Macam basah lain, lembap lain dan kering lain. Kalau harga basah tak biasa saya tak sampai kering lah. Saya jual basah dengan lembap je. Kalau basah kan dulu masa harga naik dulu kan RM3. RM3 sekilo lah. Tapi kalau masa harga turun ni ada RM1.80, sekarang RM1.06 macam itulah turunlah. Tapi kalau masa sekarang bolehlah tahan. Macam RM2 lebih kan masa. Kira bolehlah buat belanja dapur, bang dapur lah. The British first brought in rubber trees from Brazil to Malaysia in the late 1800s. They hired a lot of Indians to work these rubber estates and thus created one of the largest export industries in Malaysia. This industry is not without its difficulties though. பிறந்தது சிட்டி வன்ல பேராக்ல நான் வளர்ந்தது நான் ஒரு அந்த பிரிட்டிஷ் காலத்துக்கு முன்னாலேயே நாங்கள் இங்கே பூச்சோங்கு வந்துட்டோம் பழகிக்கிட்டேன் அங்கே தான் கித்தா மரம் வெட்டி பழகி அதன் பிறகு பூச்சோங்க சேர்த்துக்கு வந்தோம்
கூச்சம் எஸ்டேட்டில் வந்து 10 வருஷம் நான் மரம் வெட்டினேன், சித்தா மரம் வெட்டினேன். அங்கே மரம் வெட்டிட்டு அதன் பிறகு மேர்டேகாவுக்கு பிறகு 59 ஜனவரி மாதம் இந்த எஸ்டேட்டுக்கு வந்தோம், புகுஜாலி எஸ்டேட்டுக்கு. 50 வருஷம் வெட்டினேன் பூச்சங்க எஸ்டேட்டில், 10 வருஷம் வெட்டினேன். அப்புறம் வந்து இந்த எஸ்டேட்டில் வந்து 59 86 வரையில் நான் மரம் வெட்டினேன். பூச்சங்களை வந்து ரொம்ப நான் சம்பளம் எடுக்கலை. இங்கே இந்த புகிஜாலி எஸ்டேட்டில் வந்து நான் வந்து எஸ்டேட்டை விற்கிறதுக்கு முன்னே 500 kita ni kerja sendiri lah kan. Tak kira waktu lah. Kalau kita senang, kita menoreh lah. Masalahnya, masalah yang biasa, cuaca lah. Kalau cuaca hari-hari hujan, jadi pendapatan sebagai penoreh getah kurang. Kadang-kadang hujan turun, kalau hujan turun, saya stop lah, saya berhenti, dah tak korek lah. Sambung esok ke hari esok macam tu. Kebanyakannya semua perempuan lah menoreh, sebab lelaki ni nak cakap susah lah kan. Dia orang suka kerja luar lah. Sebab pendapatan menoreh ni kurang lah. Kadang ada lebih, ada kurang macam tu. Tak cukup lah bagi mereka lah. Saya menoreh getah ni baru lepas kahwin lah. Lepas kahwin baru menoreh getah. Ni pun belajar daripada makcik, daripada nenek lah. Sebab duduk rumah kan, tak buat apa-apa. Jadi ada getah daripada nenek, makcik, ikut makcik lah. Ikut makcik tolong-tolong sikit-sikit toreh getah. Anak saya tak ada lah. Saya seorang je yang menoreh. Dia orang tak apa, tak pandai menoreh lah. Budak sekarang tak minat lah dia menoreh. Orang tua je. Mungkin saya dah tua kan, tak ada budak-budak lagi yang menoreh. Tak tahulah budak ada yang meminat ke, boleh lah. Harapan saya, harap-harap orang muda yang akan datang, anak-anak boleh mewarisilah menjadi seorang penoreh getah. So, the rubber industry has changed a lot over the last couple of years. But for the lives of the people who tap rubber, the rubber tappers who do this on a daily basis, it has remained largely the same. And it looks like it's going to remain the same for the next couple of years. Thank you.